Okey, Assalamualaikum dan selamat sejahtera dan selamat kembali ke channel Atok Jawa. So, hari ini kita nak review dua lagi produk daripada Mini GT, iaitu diecast. Okey, yang first ialah Honda Civic Type R HKS Black dan kedua Honda Civic Type R Blitz Type R White. Okey, kita tengok dulu kotak dia. Depan dia gambar diecast tu macam biasa, nombor 97. Ni Mini GT punya logo, HKS punya logo. Okay, belakang sama lah, macam biasa ada TSM model punya stiker. Alright, satu lagi Honda Civic Type R Blitz Type R White. Okay, sama nombor 95. Sini ada Blitz punya logo dan belakang macam biasa logo Mini GT. Okay, so aku dah buka dah soalnya kereta ni, so kita just tengok je. Kita tengok yang Blitz dulu. Okey. Dah nampak dia punya decal tu sangatlah details. Dia nampak logo Blitz di sini. Boleh nampak dia punya logo Enkei, Ride, Dunlop. Nice. Ni website untuk Blitz lah. Alright. Okey, ni bahagian depan dia. Nampak ada logo Honda, logo Blitz. Belatas dia pun ada lagi stiker. Nice. Okey, sebelah kanan dia sama design dengan sebelah kiri. Okey, sebelah belakang dia triple muffler, Blitz punya logo. Okey, nampaklah ni. Ni apa tu di atas ni? Alright. Okey, bawah dia macam biasa, sama dengan lain-lain Type R punya base. Alright, kereta yang kedua, Honda Civic Type R HKS Black. Nampak ni HKS tepi ni warna chrome. Boleh ada cop, boleh ada cop jari lagi atas tu. Alright, warna dia nice. Rim dia silver. Okay, ini bahagian depan dia clean, ada line merah bahagian bawah. Dia punya lampu ni plastik. Nampak dalam dia sangat detail. Dia nampak belah dalam. Alright, belah kanan dia sama. See, macam cermin kan, dia punya logo HKS tu. Okay, sub mirror getah macam biasa. Alright, belah belakang dia nampak ni ada tulis HKS. Okey, ini special kereta ni. Muffler dia double tip special yang dibuat oleh HKS. Sebab tu Mini GT buat kereta ni, sebab dia special bahagian exhaust system ni lah. Exhaust system untuk Honda Civic ni, muffler dia 2 berbanding standardnya muffler 3 macam kereta ni. Yang ni 3. Kalau kita ambil yang biasa belakang ni pun semua 3. So ni special untuk HKS, dia punya muffler tip dia double. Nice. Okay, bawah dia sama Mini GT, made in China. So rolling test. Jom. Okay, tengok lancar tak lancar. 1, 2, go. Okay, nice. This one fast sikit. Okay, ready. 1, 2, go. Okay, smooth. Berhati lah. Alright, itu sahaja daripada Atok Jawa kali ini. Jangan lupa like, share dan subscribe channel kami. Semoga rajin buat video lagi. Thank you.